Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi man wala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita mulakan kuliah kita ini dengan sama-sama kita membaca surah Fatihah dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberkati kehidupan kita dan mengampunkan dosa-dosa kita dan menerima segala amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat semua penyakit-penyakit yang sedang melanda di muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini dan diganti dengan kesembuhan, diganti dengan kesejahteraan, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima semua amal ibadah kita di malam Jumaat, malam yang penuh dengan barakah, malam yang penuh dengan mustajab doa. Wa ala hadhihi niyyah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نويت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Mari sama-sama kita mulakan majlis pada malam Jumaat kita ini dengan kita membaca Ratib Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Wa ala man nawa aslafuna salih wa ala man nawa sahib Ratib Al-Haddad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Al-Fatiha. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين
أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين، أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين، أصلح الله أمور المسلمين، صرف الله شر المؤذين. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا لطيف يا خبير. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. لا إله إلا الله، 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 لا إله، لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن البيت المطهرين وأصحاب المهتدين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى روحي سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى ووصولي وفروعهم أن الله يعني درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم وأضاعف حسناتهم وحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة إلى رسولنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولي وفروعهم وجميع ساداتنا الذي علوا وأصولي وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم وأضاعف حسناتهم وأحفظنا بجاههم وانفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح سادتنا صوفية أينما كانوا حلت أرواحهم من مشرق الأرض ومغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح سادتنا صوفيتين مكان وحلت أرواحهم من مشرق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة إلى روح سيرنا صاحب الراتب قطب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصوله وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. الفاتحة إلى أرواحك فاتح عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من الأهل إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات يوم يوم الدين وإلى أرواح أموات المسلمين وأحيائهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كروب المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم على الهدى ويؤلف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرهم فينا وإياكم شر الفتن والمعن والمؤذين والمعتدين من قريبنا وبعيد ويخري أسعارهم ويغزر أمتارهم ويؤتي كل سائلا منا ومنكم سهولة على ما يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير وعلة وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة
wa na'udzu bika min sakhatika wan nar ya 'alima sirri minna la tahdika sitr 'anna wa 'afina wa'fu 'anna wa kunna 'aydhu kunna jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu 'alaihi wa sallam khairan jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu 'alaihi wa sallam wa ahlihi جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا جزا الله عنا وعنهم جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أفضل ما جزى نبينا أمته يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat berkumpul dan dapat berjumpa dalam keadaan sihat walafiat. Walaupun perjumpaan kita ini tidaklah diadakan seperti mana biasa setiap hari Khamis malam Jumaat. Majlis di rumah saya sendiri dengan kehadiran para jemaah sekalian. Tetapi kerana keadaan tidak mengizinkan, maka kita bertemu dengan secara live streaming sahaja, ya, melalui Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Dan insya-Allah para jemaah sekalian, pada minggu hadapan insya-Allah, pada hari Jumaat kita akan mengadakan Majlis Rasulullah secara live streaming, ya, secara live streaming, iaitu pembukaan Majlis Rasulullah secara live streaming insya-Allah pada hari Jumaat. Insya-Allah kita akan mulakan majlis pada jam 8 malam insya-Allah, ya, pada jam 8 malam. Jadi majlisnya insya-Allah saya dengan beberapa anak-anak murid saya, kita akan buka majlis itu dengan terus kita akan membaca Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila selesai daripada majlis Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah nanti saya akan memberikan sedikit tausiah, dan setelah itu kita tutup. Nanti insya-Allah pada bulan nanti kita pun akan mengadakan pengumuman nanti insya-Allah pada jemaah sekalian, ya. Baik. Kita akan mula membaca kitab Nasihat Agama, iaitu Nasaihuddiniyah wal Wasaya Imaniyah, yang disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Ya, pada, kalau tidak silap saya, pada muka surat 354. Ya, bagi cetakan lama, cetakan baru saya tak tahu muka surat berapa, bab yang memperjelaskan bahagian muamalah. Ya, bahagian muamalah. Baik. Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu an, ya, beliau menyambung tulisan beliau ini, yang mana kita masih lagi dalam membahaskan perkara-perkara yang bersangkutan tentang perihal haram, syubhat dan baik. Ya, maka sampailah kita kepada satu bab yang memperjelaskan bab muamalah. Ya, Al-Habib Abdullah memperjelaskan, kemudian hendaklah anda mengetahui, iaitu kita-kita inilah penuntut ilmu, ya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala merahmatimu. Amin. Allahumma amin. Kita didoakan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad bahwasanya manusia dalam muamalah mengenai urusan keduniaan terbagi kepada tiga bahagian. Ya, manusia di dalam urusan muamalah ini terbagi kepada tiga bahagian. Pertama sekali, muamalah itu apa para jemaah sekalian? Ya, kalau kita belajar fikih, muamalah itu selalu di
hubung kaitkan dengan perkara-perkara yang ada bersangkutan tentang jual beli, ataupun perkara-perkara yang bersangkutan dengan pinjam meminjam, hutang, diberikan amanah, ya, dan sebagainya. Tetapi yang nak disentuhkan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad di sini, muamalah adalah apa? Bagaimana manusia dengan manusia itu berkomunikasi. Baik dia berkomunikasi dari segi jual beli, ataupun dia berkomunikasi bukan daripada segi jual beli. Maka Habib Abdullah Haddad jelaskan ia terbagi kepada tiga. Kita lihat yang pertama. Orang-orang yang memang sudah terkenal dengan lurus perjalanan, terkenal jujur, suka membuat kebajikan dan warak pula. Orang-orang ini diharuskan kita bermuamalah dengannya tanpa pengecualian dan tidak payah banyak bicara atau periksa. Ya. Yang pertama, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad mensifatkan orang yang golongan pertama adalah orang berapa? Yang pertama sekali dijelaskan sudah terkenal, berarti apa? Dia dah popular, orang semua dah tahu dah yang dia ini apa? Perjalanannya lurus, dan sudah orang pun tahu dia ini adalah seorang yang jujur, bukan orang yang penipu. Ya, dan juga sudah terkenal dengan apa? Sebut nama dia saja orang ingat, oh tengok dia dulu buat baik begini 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 begini. Ya. Dan juga bagaimana dia warak? Warak di sini adalah apa? Yaitu dia patuh taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau kita ada orang seperti ini, Habib Abdullah Haddad jelaskan apa? Orang-orang ini diharuskan kita bermuamalah dengannya tanpa pengecualian dan tidak payah banyak bicara atau periksa. Berarti apa? Kalau kita ada kenal orang yang macam ini, dah tak payah kita banyak soal. Ya. Kalau kita memberikan dia sesuatu pun, katakanlah kita ada kelebihan rezeki, kita kasih dia duit. Ya. Katakan dia itu berdakwah, kita tengok dia kesian, kesana kesini berdakwah susah, kita pun apa, kasih dia kereta, ya. Dan kita pun tahu dia hanya berdakwah saja, dia tidak mengharapkan apa-apa pun, ya. Jadi kita pun bantulah dia dari segi keuangan ke apa ke. Orang macam gini, ya, kata Habib Abdullah Haddad, lebih baik kita ada muamalah dengan dia, kita ada communication dengan dia, kita senang cakap kita berkawan dengan dia, senang cakap ikut dia. Itu maksud dia para jemaah sekalian, tanpa kita banyak tanya lagi. Contoh seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang nabi yang jujur, seorang nabi yang apa, suka buat kebaikan, warak, ya, termasuk dengan warak juga bagaimana orang buat kejahatan atas diri dia, dia tidak pernah balas. Dan dia tak kuasa nak balas. Ya, tak ada masa untuk balas. Dan dia tidak suka membuat perkara-perkara yang boleh mendatangkan dosa dan perkara-perkara yang membuang-buang waktu. Dia tak suka. Dia suka membuat perkara-perkara yang bagaimana? Perkara yang ia mendatangkan faedah, mendatangkan ganjaran, mendatangkan pahala, mendatangkan kebaikan. Dan bila dia buat sesuatu perkara yang baik tersebut, dia tidak akan buat seorang. Maksudnya dia tidak akan buat seorang apa? Dia kalau buat suatu benda yang baik, dia suka berkongsi dengan orang ramai. Dia suka mengajak orang ramai, mari sama-sama, jom. Begitu. Ya. Kalau ada orang buat jahat pada dia, ya, dia tak akan panggil orang ramai-ramai, jom kita balas. Tak ada. Dia tak pernah buat macam itu. Ya, semua dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua bulat-bulat dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini orang, ya, macam orang pertama ini. Ya. Maka kalau kita ada kenal orang yang macam gini, kita tolong dia pun kita tak akan rugi. Ya, kita dekat dengan dia pun kita tidak akan rugi, ya. Kita ikut perjalanan dia pun kita tidak akan susah. Ya. Dan orang yang macam ini lagi bagaimana? Kalau dia sudah bercakap,
ambil percakapan dia. Maksudnya apa? Kalau dia berikan nasihat, dengar, gunakan nasihatnya tersebut. Tak perlu untuk kita lagi tanya-tanya. Ya, ini ya adalah tiga macam. Ini adalah macam yang pertama. Macam yang kedua pula, Al-Habib Abdullah Al-Haddad memperjelaskan apa? Orang-orang yang tidak dikenali tentang latar belakangnya. Anda belum mengetahui keadaannya. Apakah mereka itu jujur atau campur aduk? Sebab hal ehwalnya di dalam muamalah tersembunyi, tidak diketahui orang. Orang-orang ini juga diharuskan kita bermuamalah dengannya tanpa pengecualian. Hanya disunahkan kita bertanya dan meneliti tentang latar belakangnya dengan baik dan halus, tidak kasar. Dan itu pun jika mungkin, bertanya dan meneliti ini dikira sebagai warak yang dianjurkan. Ha, kita tak kenal orang ni, tahu-tahu tu, siapa dia? Ya? Ha, jadi kita ambil tahu. Ya? Ambil tahu di sini, cuba kita kenal-kenal dengan dia. Macam mana cara kita nak kenal-kenal dengan dia? Katanya dia ada buat kelas agama lah, ya. Mari kita nak dengar. Mari kita pergi kelas dia, dengar betul-betul apa yang dia sampaikan. Ya, kita kena teliti apa yang dia sampaikan. Kalau dia punya penyampaian tu ada menyeleweng, tidak berlandaskan dengan perjalanan yang betul, ya, tahu-tahu apa, menafsirkan ayat Al-Quran dengan akal sendiri, tak mau menggunakan keterangan-keterangan para alim ulama, tafsir-tafsir tak nak pakai, hadis menggunakan akal sendiri, tidak mau menggunakan kitab-kitab hadis, ya, ilmu fikihnya selalu menggunakan akal sendiri, tidak mau berpandukan dengan ulama-ulama yang mu'tabar, maka orang ini timbul tanda tanya. Timbul tanda tanya para jemaah sekalian. Ya. Sebab itu ada juga nasihat-nasihat para alim ulama salaf. Mereka memperjelaskan, ya, kalau kamu nak kenal orang ini siapa, maka kamu perlu tidur dengan orang ini. Tidur orang ini bagaimana para jemaah sekalian, ya? Maksud tidur dengan orang ini adalah apa? Bukannya kita tidur satu katil dengan dia, tidak, bukan, ya? Tapi bagaimana? Kita datang ke rumah dia, ziarah dia, ya. Setelah itu kita tumpang tidur rumah dia. Baru kita tahu dia macam mana. Ada juga ulama yang memperjelaskan demikian. Ya. Maka kita perlu berhati-hati. Kata begitulah yang dijelaskan oleh Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Baik, perkara yang ketiga pula. Orang-orang yang terkenal tidak jujur. Ha, ni dia. Ya. Tidak jujur tu bagaimana? Ya, dia menipu, dia membok, dia apa? Bohong, ya. Ha. Urusannya senantiasa campur aduk. Campur aduk tu bagaimana? Ya. Campur aduk ialah berarti apa? Boleh dengan tak boleh pun dia campur. Ha, gitu dia. Kurang waraknya. Waraknya kurang, ya. Ataupun waraknya setengah-setengah. Setengah-setengah bagaimana? Kadang-kala orang dia, tengok macam orang alim lah. Kejap lagi, tak ada pula. Ini dia. Ya. Dan kerap tiada menurut peraturan yang sah dalam penjualan, belian dan muamalahnya. Ha. Jual-beli dia tak sah. Ya. Jual-beli tak sah tu bagaimana? Dia tak kira ini halal haram ke. Dia main kaup je semua. Yang penting aku mendapatkan apa? Aku mendapatkan keuntungan. Aku mendapatkan kebaikan. Yang penting aku alhamdulillah kenyang seorang. Ini tak boleh buat jemaah sekalian. Tak maaf lah ya kalau bahasa saya agak apa, ya, kata orang apa, agak terlepas-terlepas, minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Tapi memang ini apa yang Habib Abdullah Haddad cakap betul ke, ya, kenyataan. Dan kerap, dan juga bagaimana orang yang apa, ya, orang yang takutkan Allah sepatutnya meninggalkan muamalah dengan orang-orang seumpama ini. Kalaulah kita merasakan
diri kita ini orang yang ta'atillah, khaf Allah, orang yang taat pada Allah Ta'ala, orang yang takut kepada Allah Ta'ala. Kalau jumpa orang macam ini, tak perlu untuk kita apa, tak perlulah untuk kita duduk sembang-sembang dengan dia, buang-buang masa, ya, ataupun apa dia buat tu kita sokong, tak perlu. Andainya ia perlu bermuamalah dengan mereka juga, maka hendaklah terlebih dahulu memuaskan hatinya dengan bertanya dan meneliti tentang barang-barang yang dibelinya dari mereka itu. Ya. Kalaupunlah nak join venture dengan dia, ya, duduk slow talk sama dia dulu. Saya boleh nak join venture dengan awak punya bisnes ni, tapi cara bisnes awak saya nak begini cara dia. Kalau awak boleh buat macam ni, saya okey. Tapi kalau awak tak boleh buat macam ini, okey, thank you. Itulah maksud dia. Dan jangan sampai ada yang menyalahi syariat. Itu dia para jemaah sekalian. Ya. Itu dia. Kita kena hati-hati. Ya. Warak di dalam perkara serupa ini adalah penting, sangat-sangat penting. Apatah lagi dalam urusan jual beli, sebab kadangkala sebahagian daripada perkara-perkara jual beli itu, ia bukan merupakan pakaian, tapi ia merupakan barang yang kita masuk ke dalam mulut kita. Kalau barang yang jual beli tersebut masuk ke dalam mulut kita, dan kalau barang itu tidak halal, dan ia merupakan barang yang katakan ada campur baur dengan perkara-perkara yang syubhah dan perkara-perkara yang haram, akan memudaratkan diri kita. Akan memudaratkan diri kita, terutama hati kita. Ini main peranan penting para jemaah sekalian. Maka kita perlu berhati-hati, ya. Kita perlu berhati-hati. Apatah lagi benda-benda tersebut merupakan, ya, seperti apa yang kita faham nilah, ya. Berhati-hati para jemaah yang dirahmati Allah. Andai kata anda memang mengetahui ataupun menyangka kuat pada seseorang bahawa semua harta bendanya dari yang haram, maka haram pula anda bermuamalah dengannya. Kalau kita tahu memang perjalanan dia itu semuanya haram, sudah. Tak perlu lagi untuk kita apa. Tak boleh lah. Saya mesti nak berdakwah dengan dia lah untuk dia kembali kepada halal. Kita kena faham para jemaah sekalian. Ya. Di dalam kitab Risalatul Mu'awanah, ya, yang disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, apa beliau memperjelaskan, sekiranya kalau kita nak jalan yang mana jalan tersebut ada lumpur, ada duri, ada benda-benda yang boleh memudaratkan diri kita, dan kita tidak berkeyakinan dan tidak ada kemampuan penuh yang kita mampu untuk mengelakkan diri kita daripada terkena bahaya tersebut, maka cari jalan lain. Jalan lain bagaimana? Walaupun kita jalan lain, tapi jalan tersebut merupakan jalan yang susah. Ya? Yang susah. Dan dia mungkin menempuh waktu yang lama. Contoh seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Nabi bila nak berhijrah dari kota Mekah ke Madinah, apa jadi para jemaah sekalian? Nabi terpaksa masuk dalam gua. Betul tak? Dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Walaupun perjalanan Nabi masuk dalam gua tu susah. Jabal Thur tinggi, Masya Allah. Siapa dah pernah naik, siapa dah pernah masuk gua tu tahulah. Dan bila Nabi keluar daripada gua tersebut, Nabi jalan di kawasan yang mana jarang dijalan oleh orang. Jarang sekali dijalan oleh orang. Ya? Nabi SAW jalan. Dan bagaimana? Nabi menempuh satu kawasan yang mana kawasan tersebut, ya, memang selalu siapa-siapa jalan situ, pasti kalau tak mati, dirompak. Perjalanan itu, kawasan itu, ya, dinamakan apa? Thaniyatil Wada'. Ya, kita selalu dengar, ya, orang-orang Madinah menyambut Nabi SAW datang. Tola'al
بدر علينا من ثانيات الوداع. تو ثانيات الوداع yang merupakan satu, ada ahli, ada ulama ahli sejarah memperjelaskan ia merupakan satu lembah, valley berjemaah sekalian, lembah yang ia jalan. Ada merupakan satu kawasan yang di, yang siapa lalu tersebut pasti kalau tak mati dirompak. Tapi bila Nabi SAW lalu di situ, Nabi berjaya tidak dirompak dan tidak dibunuh. Bahkan orang-orang yang selalu melakukan perbuatan tersebut, merekalah yang mengiring Nabi SAW. Ada dalam kitab-kitab sejarah, ada para alim ulama, ulama-ulama sejarah, ulama-ulama tarikh ada memperjelaskan demikian. Hakadha. Ya. Kalau tidak silap saya, ada di dalam kitab, ada di dalam kitab fikih sirah, ya, yang disusun oleh Imam Sa'id Hawa radhiyallahu an. Ya, seingat saya ada. Tapi saya tak pasti juz yang keberapa, halamannya keberapa. Demikian pula jika anda mengetahui bahawa segala harta benda orang itu umumnya dari yang haram, hanya ada kalanya ada juga dari yang halal, tetapi jarang-jarang sekali, maka hukumnya sama, iaitu haram bermuamalah dengannya. Ha, ya. Kalau kita tahu, ada juga benda baiklah, tapi selalu dia benda tak baiklah, sama jugalah para jemaah sekalian. Lebih baik bagaimana? Jangan kita bermuamalah dengan dia. Ya. Kerana apa para jemaah sekalian? Kerana Habib Abdullah Haddad jelaskan demikian, kerana terdapat kaedah ataupun terdapat apa maksud kaedah kalau dalam bahasa Melayu, kita boleh jelaskan terdapat pendapat yang kuat, ya, yang memperjelaskan idza jatama'a al-halal wal haram ghulibal haram. Apabila berkumpul dua perkara, halal dan haram, maka yang dimenangkan ghuliba, fa ghulibal haram, maka yang dimenangkan adalah haram. Ya, contoh saya ada air ini, air putih, air sejuk, ya, halal, tapi jatuh satu titik najis, satu titik arak, satu titik najis, contoh darah ke, air kencing ke, nanah ke, ataupun ataupun jatuh apa satu titik apa benda-benda yang haram, maka walaupun satu titik tapi air ini banyak, hukumnya air ini haram. Maka begitu diperjelaskan oleh para alim ulama, berhati-hati. Ada lagi para alim ulama, mereka berhati-hati bukan masalah haram para jemaah sekalian, masalah syubhat. Syubhat maksudnya apa? Kita tak tahu ini halal ke haram, dia dekat tengah-tengah. Para alim ulama jelaskan, kalau ulama-ulama tasawuf, lebih baik tinggalkan. Lebih baik tinggalkan. Jangan kita ikut campur. Bahaya. Ha, ya? Sebab dia membekas kepada diri kita. Kalau kita buka kita tasawuf, banyak sekali memperjelaskan tentang perkara halal dan haram dan perkara syubhat. Imam Munna Al-Ghazali rahimallahu taala ada memperjelaskan tu. Masya-Allah. Ini kita sedang baca kitab Habib Abdullah Haddad ni, masya-Allah ni. Subhanallah. La ilaha illallah, ya. Subhanallah. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Ibnu Mubarak, seorang ulama besar, memperjelaskan, Ibnu Mubarak namanya, pernah ditanya oleh para wakilnya perihal seorang pedagang yang berjual beli dengan sultan. Ya. Maksud berjual beli dengan sultan berarti jual beli dengan orang yang mempunyai pangkat, orang yang mempunyai kuasa. Apakah boleh mereka berjual beli dengannya atau tidak? Maka jawab Ibnu Mubarak, jika pedagang itu berjual beli hanya dengan sultan sahaja, maka janganlah kamu bermuamalah dengannya. Tetapi jika ia berjual beli dengan sultan dan dengan selain sultan, maka tidak mengapa. Jika kamu mahu bermuamalah dengannya, ya, ni pun kita kena hati-hati para jemaah sekalian. Sebab apa? Sebab apa Imam Haddad jelaskan demikian? Ya.
kadangkala orang jual beli ni ada unsur penipuan. Penipuan dia bagaimana? Contoh. Contoh. Ya. Katakan saya jual sabun. Awak selalu beli dengan saya sabun. Ya. Bila saya nampak awak, ini regular customer lah. Ya. Saya biasa jual 3 sabun harganya RM10. Kerana awak regular customer, saya pun apa? Ambillah RM4-RM10 bolehlah, tak apa. Ada lagi satu customer datang. Saya nak beli sabun ni boleh? Boleh, saya bilang. Berapa harga? RM3-RM10. Bukan RM4-RM10 ke? Orang tu beli RM4-RM10. Kita bilang apa? Tak ada. Saya tak jual RM4-RM10. Saya jual RM3-RM10. Oh, tengok ni. Ada kertas tulis ni. Tanda dia. $3 for $10. Tengok. Ada penipuan tak? Ya. Dia jual, contohlah dia jual dengan orang kaya seperti Imam Haddad cakap tadi. Dia jual dengan Sultan. Ini bagus. Ini untuk Sultan. Sultan kalau beli pakai bagus. Orang yang tahu-tahu ada orang datang, dia bukan orang yang apa? Dia bukan orang yang berpangkat. Awak ada ni tak? Dia bilang ada, tapi saya tak jual saya, saya tak boleh jual dengan awak. Sebab apa? Awak kalau pakai tak bagus. Ini macam mana cakap ni? Ini muamalah tak betul, eh? Tak betul. Seharusnya bila kita nak jual beli kepada siapa sekalipun, kita nak jual beli kepada siapa sekalipun, ya. Kalau orang dah, tapi orang tu beli RM4-RM10, cakap dengan jujur, ya, sebab dia regular customer saya. Jadi kalau awak kalau selalu beli dengan saya, bolehlah nanti saya pun bolehlah kasih awak diskaun sikit. Jawab dengan jujur. Ada orang lagi bagaimana? Ini tak boleh kurang lagi lah, ya. Dah gini kira dah harga dah anu dah gini dah. Ya. Ni kalau kurang lagi saya tak ada untung lah, saya untung sikit aja. Padahal untungnya banyak. Cuba kita tengok. Saya minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Bukan saya nak mengata orang yang ataupun bukan saya nak sindir kepada orang yang berniaga, ya. Tidak. Ya. Saya pun dulu berniaga juga, ya. Saya dulu pun tolong arwah datuk saya, kita jual minyak wangi, kita jual minyak gaharu, ya, kita jual kayu gaharu, ya, macam-macam lah dulu. Adalah. Tapi sekarang saya dah tak buat lagi dah, para jemaah sekalian, ya. Saya dah tak buat lagi dah. Tengok kadang-kadang orang kalau berniaga tu. Cuba kalau dia berniaga tu rugi. Heboh tak satu kampung? Heboh. Tengok macam gini sekarang ni susah tuan-tuan. Cuba kalau dia berniaga untung. Dia ada heboh tak satu kampung? Saya untung ada. Tak ada. Minta maaf lah para jemaah sekalian, ya. Minta maaf lah para jemaah sekalian. Tapi itulah dia. Inilah keadaannya. Kita perlu berhati-hati, ya. Al-Habib Abdullah Al-Haddad menasihatkan kepada kita, ya, tentang bahagian muamalah ni ada 3 macam, ya. 3 macam, maka kita berhati-hati. Kita berhati-hati. Kata begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Alhamdulillah selesai kita satu bab di dalam kitab nasihat agama dan wasiat iman. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman ilmu yang barakah, ilmu yang manfaat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan semua dosa-dosa kita dan menerima segala amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memakbulkan semua hajat-hajat kita dan angkat wabak penyakit corona ini, para jemaah sekalian, ya, COVID-19 ini. Dan para jemaah sekalian, sebelum kita tutup majlis kita ini, insya-Allah pada hari Ahad ini, ya, kita akan mengadakan secara live streaming juga, iaitu pengajian tafsir kita. Kita akan sambung pengajian tafsir kita daripada kitab Pelita Al-Quran yang disusun oleh Al-Habib Abdullah bin Ahmad
bin Ahmad Al-Jufri, ataupun kita kenali beliau dengan nama Ustaz Abdillah Al-Jufri, ya, pada surah Al-Baqarah insya-Allah dalam kitab Pelita Al-Quran. Dan juga insya-Allah pada hari Jumaat depan insya-Allah kita akan mengadakan majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara live streaming, ya. Secara live streaming. Ada juga jemaah-jemaah yang ada tanya dengan saya, bila majlis Rasulullah Singapura nak adakan hall Habib Munzir. Ya, insya-Allah nanti saya akan berunding dengan anggota Esko Majlis Rasulullah Singapura, dan saya akan berunding dengan Majlis Rasulullah di Jakarta, ya, bila kita bagus mengadakan majlis. Dan kemungkinan kalau kita adakan majlis, kita tak dapat nak mengadakan majlis itu secara biasa, ya, iaitu di masjid, ya, tetapi kita nak adakan di rumah pun tak boleh sebab kita tak boleh kumpul ramai-ramai, ya, sebab undang-undang di negara kita ni kerana gara-gara penyakit COVID-19 ini. Jadi kita mungkin akan adakan secara live streaming nanti insya-Allah, ya. Secara live streaming nanti insya-Allah para jemaah sekalian. Maka itulah yang boleh saya sampaikan, ya. Dan ada juga tanya, Ustaz ada buat korban tak tahun ni? Baik, tahun ini saya ada buat korban, tapi saya tolong kawan saya para jemaah sekalian, ya. Saya tolong kawan saya iaitu daripada company Nariza, ya, iaitu yang dipimpin oleh Ustaz Zaki. Nanti insya-Allah saya akan keluarkan lagi poster berkenaan tentang ibadah korban, ya. Tapi kali ini ibadah korban yang saya tolong kawan saya ini, dagingnya tak dapat dibawa ke Singapura sebab kita tidak buat korban di Australia, ya, sebab ada undang-undang kita mengadakan korban di Indonesia. Jadi daging tersebut akan dibagikan ke kawasan negara Indonesia di daerah, kalau tak silap saya, daerah Banyuwangi, ya. Banyuwangi ni terletak di Jawa Timur para jemaah sekalian, ya. Banyu tu artinya air, wangi tu harum lah, ya. Wangi, ya. Ada kawasan orang-orang susah di sana. Jadi insya-Allah, ya, daging tersebut akan dibagikan ke kawasan Banyuwangi insya-Allah, ya, di Jawa Timur. Nanti insya-Allah saya akan update lagi melalui poster, ya, di Facebook saya dan juga Facebook Majlis Rasulullah Singapura. Baik para jemaah sekalian, saya cukupkan pertemuan kita pada kali ini dan insya-Allah nanti kita akan jumpa pada hari Ahad insya-Allah, ya, pada hari Ahad nanti insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سكيان، terima kasih. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.